Actions. Bathe. Bathe. Buy. Buy. Carry. Carry. Clap. Clap. Close. Close. Cook. Cook. Cry. Cry. Dance. Dance. Drink. Drink. Eat. Eat. Fight. Fight. Fold. Fold. Get on. Get on. Get off. Get off. Give. Give. Help. Help. Hike. Hike. Hit. Hit. Hug. Hug. Iron. Iron. Juggle. Juggle. Jump. Jump. Kick. Kick. Kiss. Kiss. Laugh. Laugh. Listen. Listen. Mix. Mix. Open. Open. Paint. Paint. Play. Play. Pour. Pour. Red. Red. Run.
Run. Shop. Shop. Shout. Shout. Sing. Sing. Sit down. Sit down. Ski. Ski. Skip. Skip. Sleep. Sleep. Smell. Smell. Stand up. Stand up. Surf. Surf. Swim. Swim. Talk. Talk. Think. Think. Throw. Throw. Walk. Walk. Wash. Wash. Watch TV. Watch TV. Write. Write.